apa dia masih keluar <coughs> Okay so we are live now Alright so macam yang saya beritahu tadi Awal-awal tadi kan um, Saya kita buat perubahan sikit lah uh, Asalnya saya ingat saya nak plan untuk uh, Jamboard Untuk uh, discuss soalan uh, multi, uh, MCQ dengan soalan uh, structured So tapi then suddenly I keep on thinking uh, Saya rasa better saya buat discussion for uh, Soalan AC ni sebab korang tak ada banyak exposure to AC questions And sambil tu Boleh prepare you guys for uh our quiz tomorrow Re uh, remember eh? tomorrow afternoon we will go to have our quiz all right so bismillahirahmanirrahim without further ado so i've uh chosen these uh questions from these topics uh with analysis okay we we will have our ups three tomorrow for chapter gases um gases transport homeostasis uh, i Uh, up until homeostasis, okay. Because coordination and immunity tak masuk dalam UPS 3 okay. So uh, for gases exchange for this chapter, alright. Before I start. Anything you guys would like to ask for gaseous exchange Sebab chapter gaseous exchange ni uh, You guys ada belajar sikit masa sekolah menengah tapi dia uh, We going to learn in more detail lah dalam kita punya syllabus Okay sebelum kita start dengan soalan-soalan ni kan Ada tak uh, maybe pertanyaan ataupun point yang korang nak tanya dulu Uh, so this session is going to be uh, slightly uh, light, free and easy. So you guys can interrupt me anytime. It's more to like a discussion. Dia bukannya lecture, dia bukannya uh, dia bukannya direct info giveaway. Okay, so ada nak tanya pasal chapter ni? So kalau untuk chapter ni, eh ni bukan. Okay. So kita ada belajar pasal ni board effect, kita ada belajar pasal um, Gases, ah, abaikanlah mamat yang kacak. kat bawah ni kan. Uh, okay, so ni gases exchange yang kita belajar. Okay, so basically chapter ni is about um, how do we, um, how do the process of, um, basically how do our lungs works? Ha, macam itulah uh, Dan macam mana uh, Kita nak transport oksigen dengan carbon dioxide Dekat dalam badan uh, Kita nama ia pun pasal gases exchange Pertukaran uh, gas yang ada dekat situ Okay, so you have to look also At the structure of hemoglobin Okay, so structure hemoglobin ni Ada yang ada masalah tak? Ada yang rasa macam, saya tak faham kenapa dia macam ni uh. So, uh, just a quick check Harap-harap uh, korang tak ter uh, masih tak terkeliru lagi so everyone knows the shape of red blood cell macam ni so dalam kita punya cecair uh, darah tu dalam blood plasma kita tu ya betul dia berwarna merah tapi dia berwarna merah disebabkan ada red blood cell okey tapi red blood cell ini bukan dia yang berwarna merah yang berwarna merah adalah hemoglobin ini iaitu hemoglobin ini ada terdapat banyak dekat dalam red blood cell ini okey um, So ni adalah dia punya uh, details of hemoglobin. Actually details semua ni ada dekat dalam video saya lah. Okay. So kalau tak ada soalan, kita terus tengok soalan ni. Actually saya mengharapkan soalan daripada korang. Um, cuba untuk minta tak terlalu senyap sangat juga lah because this is a recording uh, this is recording. Even though it is recorded but it is more on a discussion session. Sebab ini adalah revision. Uh, okay. So soalan dia berbunyi begini. <coughs> With the aid of a label diagram, uh, double L. Okay, label diagram. Um, describe oxygen dissociation curve for hemoglobin. Okay, kita gunakan British spelling lah, hemoglobin. Okay, so sebelum tu harap ni korang tahu. Boleh tak kalau saya nak minta... Um, Amirul dah masuk Amirul? Amirul ada? Amirul? Ada saya. Ah Amirul, okay Amirul boleh tak cuba in few words lah, tell me apa di oxygen dissociation curve ni O C O D C ni bukan OCD. Ah bagi tahu je in few words apa yang kata pasal oxygen dissociation curve ni? Amirul, ah go, ah ha, yes sir. ah tapu hancurkan, ah they tak show ni. the relationship between percentage hmm? of, ah uh, <laughs> Saturation of hemoglobin and With apa, O2 and different value of partial pressure of O2 Okay itu yang kau baca dekat dalam table, ada dekat dalam Acid Notes kau kan Dalam bahasa pemahaman kau sendiri, apa yang kau boleh Permudahkan, apa yang kau faham sebenarnya Dia nak cakap pasal apa sebenarnya ha, Bahasa Melayu je tak apa sebab saya nak check your understanding ha, Dia nak cakap pasal apa sebenarnya graf tu Mana CPODC punya eh mana? Eh? eh bukan makan ah, Amir dia, dia cakap pasal apa ni Amir ni ni apa maksud this and apa maksud ni <coughs> kita height sikitlah malulah tengok gambar bagacak terlalu lama Amir Oh Amir Oh salah tekan je <laughs> Oh kau salah tekan ha tertekan ya? ha, okay. dia ha <laughs> okey tak apa dalam masa yang mudah je apa agaknya yang kau faham pasal graph ni eh Uh, dia makin tinggi, partial pressure dia makin mudah untuk Apa hemoglobin tu juga. eh uh, Hemoglobin tu uh, Bind risk, with ah uh, 2 uh, Bind oh bin, yeah, ya bind with oxygen Okay, makin tinggi apa Partial pressure of oxygen Ah, ni betul. Makin tinggi partial pressure of oxygen, makin uh, tinggi lah percentage uh, saturation of oxygen. Saturation ni maksudnya tepu. Maknanya oxygen tu, eh sorry oxygen, hemoglobin itu tepu dengan oxygen ah maksudnya kalau dalam situation uh, um, dalam in the uh, condition ataupun environment with partial pressure of uh, pressure of oxygen to 100 mm mercury so hampir 100% of hemoglobin itu saturated with oxygen so itu apakah eh, itu apakah itu adalah apa yang saya nak korang faham itu adalah apa yang dimaksudkan oleh graph ini so that's how we see that's how we read from this curve okay Uh, thank you, Mirul. Okay, so itulah maksud dia show the relationship, blah, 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 bla bla. <coughs> Alright. So, actually, dia simple je, tapi kalau you guys tak faham, and dia agak menjadi susah sedikit lah. And kenapa bentuk dia ni uh, sigmoid curve? Uh, Michelle, Michelle ada? Michelle? Ada, sir. Uh, okay, Michelle, kenapa bentuk dia sigmoid shape eh? Uh, due to cooperativity of Pandai kau baca Michelle eh? Pandai ya. Eh? <laughs> Okey, tak apa tak apa tak ada masalah. Okey, macam ni. Cuba terangkan dekat saya. I mean, pun orang saya tak tahu lah. Saya saya lupa Michelle apa ni, apa? Kooper ko, apa ni? Ko, kooperasi, <laughs> cooperativity of binding. Apa dia cooperativity binding ni dalam bahasa mudah dia? Tak apa, just throw what siapa yang uh, Michelle tahu. Tak kisah tak salah ke betul. betul. Hmm. Sekejap ya, ah, ah. Boleh. Misha boleh dah, dah print out kan action notes kan? Sudah, sudah. Ah ha, sudah. Jadi Michelle boleh set page belakang-belakang sikit. Ah, tak nak saya tak nak intai kat belakang-belakang tu lah biar kau cari sendiri. Ha, biar kau susah sikit. <laughs> apa maksud atau apa, apa yang dimaksudkan dengan cooperative binding ni? Ha, member lain nak tolong pun boleh juga sebab so, kesian nanti Michelle ter apa panic sorang seorang-seorang. Ha. Ezara eh, ke nak tolong, Ilian ke nak tolong, uh, Nurin Rin ke nak tolong, boleh. Just jump in and tolong je. Uh, dalam bentuk ni ke? <laughs> ot <gulaga <gulaga> ngelaga otak, Jam ke single otak tu? Tak apa, just kawan-kawan yang boleh share. Rin, Nurin Iwani, Nurin. Ada tak? Nurin ada kan? Ke tak ada? Nurin. Ada sini. Ah, ada. Ha. Ah. Nurin, cuba cuba uh, share sikit Nurin. Apa yang you faham pasal uh, cooperative binding ni? Perkataan cooperative binding ni. Ha. Ah. Nurin. Oh Nurin, oh Michelle Eh ni kelas kita bukan sampai satu jam ni Boleh jadi sepuluh jam ni tau Ada siapa yang masih? Maksudnya... Hmm <laughs> itu je kalau tulis <laughs> Come on Eh semuanya ada dekat dalam sini Mana tu Saya dah siap tolong carikan slide tu lagi lah Cuba cuba cari, cuba cari jawapan dia. Kau banding tu apa dia? Afiq. Afiq dah lama tak dengar suara Afiq. Ada tak? Afiq. Oh, Afiq. Afiq. Afiq, Cik Mama Afiq. Ke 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 saya punya speaker ni yang rosak ni yang risau pula. Korang saya eh alamak saya saya dalam kelas ni seorang-seorang ya. Rasa aku lah saya. <laughs> Adib. Oh Adib, Adib yang kacak. Yes sir. ah ha. uh, apa maksud kau operatif binding Adib? Apa yang kau faham pasal kau operatif binding? Mana saya cari start je tak jumpa pula. Ha ni. Dah besar-besar ni, sudah terang lagi bersuruh ni Bersuluh ni ha. Ha. I masuk ayat ni ha, Ada yang cuba bisik-bisik jawapan ke? Ha, apa maksud dia ni? species versus what Apa maksud dia ni bila empat oksigen bound okay are bound and one subunit Unloads is oxygen menyebabkan remaining subunit to change conformation dia uh, apa uh, conformation shape slightly lower the affinity for oxygen yang ini kalau dia uh, cooperative characteristics ni sambungan dia sebenarnya yang ni dia punya awal dia Haa Binding of oxygen to the first hemoglobin subunit menyebabkan subunit tu akan change shape slightly. Okay, uh, saya tanya. Deep, uh, apa ni? Hemoglobin ada berapa subunit? Deep, hemoglobin ada berapa subunit? Dua, sir. Dua? Eh, empat-empat ada empat subunit. Okey apa maksud ayat dekat sini bila binding of oxygen kepada kepada apa ni? Presenaglubin subunit Ah, so apa jadi? menyebabkan menyebabkan subunit tu dia ubah confirmation dengan shape dia. confirmation dengan shape dia, uh, dia bukan confirmation dengan shape confirmation ni slash shape Maksudnya dia berubah bentuk. Siapa yang berubah bentuk? Subunit. unit. unit apa? Eh, yang mana? Tadi ada berapa subunit? unit? Satu lebih. Ada empat. Kalau satu bind, apa maksud remaining? Dia ada empat. Oh, yang baki lagi tiga tu. Baki lagi tiga tu buat apa? Dia akan ubah bentuk. Ubah bentuk. Bila berubah bentuk, dia akan menyebabkan? Um, dia akan increase. Uh, affinity untuk oksigen okay. Affinity ni maksud dia apa? Benci ke suka? Uh, suka Ya yeah, maknanya increase suka dia terhadap Oksigen Oksigen menyebabkan Menyebabkan um, Oksigen meleka tu dia Dia, dia Boleh dia, dia boleh bind dengan Dia ready untuk bind Ready untuk bind ataupun lebih bersedia untuk bind So itu uh. je sebenarnya yang masuk cooperative binding Sekarang saya dalam video saya itu Satu datang, tiga lagi selalu datang Biar satu datang, satu bind dengan hemoglobin Okay uh, subunit of hemoglobin The other three ni akan change shape dia slightly Ataupun change conformation dia slightly ha, So menyebabkan dia akan boleh terima yang lain ha, Itulah maksud dia Okay so kita tengok jawapan dia Soalan ni, okay, walaupun soalan ni 10 markah, in your essay nanti mungkin dia tidaklah 10 markah. Mungkin dia akan ubah soalan tu sikit menjadikan soalan tu macam 4 markah, 6 markah or even 8 markah. Jangan terkejut eh soalan tu 8 markah. Okey, so kita tengok. With the aid of a level diagram, describe oxygen dissociation curve for hemoglobin Maknanya uh, apa ni uh, OCD untuk hemoglobin okey soalan ni disuruh label uh, lukis diagram tapi untuk korang mungkin dia tak payah suruh lukis ni so markah jadi lebih uh, berkurangan lah untuk disesuaikan dengan soalan korang ya ini adalah saya ambil contoh-contoh esay. ni adalah contoh-contoh esay daripada format soalan yang lama tapi untuk cepat dan mudah saya terus ambil apa yang dah ada lah Okay, so diagram tu mesti pelajar tu lukis dalam bentuk S shape With the correct axis, mana correct level And the level of active tissue and lungs ni Maksudnya pada ODC dia tu Dia kenal tak dekat mana, nombor mana yang ada active lungs Mana tadi tu? Sorry Dan juga um, Ni, active tissues and lungs Okay, apa maksud active tissues and lungs? So dekat active tissue ni Ni adalah 20 ada partial pressure, pressure of oxygen. Maksud bila kita tahu eh, eh bila kita kita tahu bila partial pressure, pressure of oxygen dia uh, eh, bila orang tu sedang uh, buat uh, uh, apa ni uh, uh, exercise dia punya partial pressure, pressure of oxygen akan automatic terus drop sampai ke uh, 20 dekat uh, muscle cell tu. Kalau dekat dalam uh, dekat dalam paru dekat dalam lungs dalam keadaan yang normal ni. 100 partial pressure, pressure of oksigen. Saya ingin terang, uh, lagi sekali 100 ni bukan bermaksud 100% Kebetulan sahaja nilai dia Tekanan milimeter merkuri itu Nombornya 100 Menghampiri 100 lah dekat lungs Okay Ni dia Alright So kita tengok dia punya uh, soalan tu <coughs> eh, Dia punya jawapan eh, Descriptions dia So the shape of the curve is S shape Ataupun sigmoid shape Is a consequence of cooperative bind cooperativity of hemoglobin in binding and releasing oxygen. So sekarang ni saya nak uh, Korang faham. Kalau saya tanya lagi, uh, saya tanya saya tanya Ezra. Ezra ada? Ezra. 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 Nurin. Nurin. Oh Nurin. Sepi mikrofon Sabi Ifa Jazza Okey, kenapa bentuk audisi uh, ODC ni adalah berbentuk sigmoid curve? Disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh apa? Nurin, disebabkan oleh apa? Ni jawapan dia dekat depan mata dia pun. Nurin. Dia punya profitability. Sebut lagi sekali, Nurin sebut lagi sekali terlalu, terlalu laju saya tak dapat tangkap words tu. Dia punya hemoglobin binding cooperativity. Okay, daripada ayat tu pun uh, menunjukkan pemahaman uh, Nurin masih sedikit uh, tak lengkap. Dia punya binding uh, due, uh, cooperativity, so dia bukan yang macam tu. Dia adalah okey kenapa berbentuk sigmoid curve ah, sebab tu tujuan saya dapat feedback daripada korang saya nak dengar ah, daripada perkataan korang sendiri okey dia punya shape ni berbentuk sigmoid curve ni disebabkan oleh cooperativity of hemoglobin dalam nak bind pada uh, dan releasing dengan oksigen bermaksud Hemoglobin ni, bila dia nak bind, dia bukannya hanya bind kosong macam tu sahaja Dia bind secara kooperativiti ataupun secara kooperatif binding So itu terms yang mesti digunakan Okay, so macam tu juga cara kita explain dia Okay, macam ni, tengok ayat ni ini ayat dia, is a consequence of cooperativity of hemoglobin in binding and releasing oxygen. Inilah maksud ayat, uh, inilah maksud keyword yang kita nakkan tu tadi. Uh, so disebabkan ini, uh, results in the enhanced affinity of the hemoglobin molecules for oxygen once it has bound or released its first oxygen molekul. Pendek cerita apa yang dia nak cakap dekat sini, ini semua ayat ni adalah explanation berkenaan dengan cooperative binding tersebut. Ha, ah, okay. So dia kata dekat sini lagi, Uh, ni berbentuk S shape disebabkan oleh cooperativity binding of hemoglobin okay, uh, yang menyebabkan enhanced affinity enhanced affinity maknanya affinity ni suka maknanya uh, apa ni hemoglobin ni lebih suka terhadap oksigen bila it has bound or release its first oxygen molecule. Bermaksud bila ada first oxygen bind dia akan enhance affinity. Bila ada satu oksigen leave yang lain yang pun semua itu akan leave tinggalkan juga. Itu yang maksud ayat saya dalam video saya hari tu satu datang tiga lagi datang kalau satu pergi tiga lagi pergi. Itu adalah cooperative binding. Tapi jangan gunakan ayat bahasa pasar macam itulah dalam jawapan korang. Nanti korang akan cakap, oh one one go, one come, three other will come. One go, the other three will go. No, itu adalah ayat saya untuk memudahkan korang dalam bahasa pasar. Dalam bahasa, uh, apa dalam penulisan yang sebenarnya, korang patut tulis macam ni lah. Alright. So, first oxygen bind, dia, uh, dia akan menyebabkan change the conformation shape. Conformation ni adalah perkataan yang kita gunakan untuk menerangkan bentuk ataupun keadaan fizikal uh, substance tersebut. Okey. So dia tambah dekat sini lagi higher partial pressure of oxygen higher percentage of oxygen saturation at very high partial pressure near dekat lungs the hemoglobin becomes almost fully saturated with oxygen ah ha, kita tahu hampir 100% kalau kita dekat graph ni dalam 98% okey tu kita kita dah tengoklah nilai dia bila 100 dekat lungs ni hampir 100% uh oksigen ni hemoglobin hemoglobin ni saturated with oksigen Okay. so uh whereas oxygen saturation of uh sorry whereas oxygen saturation of hemoglobin in the respiring tissue is low maksudnya manakala oxygen saturation ni dekat uh, tisu yang uh, sedang uh, respiring ataupun res uh, mengalami respiration uh, dia adalah lebih rendah so bila uh, rendah Uh, menyebabkan When the CO2 level in the blood increase Okay so yang ni ayat lain balik Yang ni abaikan dahulu So saya terangkan kat sini dahulu Whereas oxygen uh, In the respiring tissue is low Bila low Dia punya affinity of hemoglobin Terhadap oksigen juga akan rendah uh, So ini adalah perkara kedua yang korang kena tahu lah Bila dekat kawasan yang kurang oksigen Hemoglobin pun tak nak oksigen Ambil lah, ambil lah Dekat kawasan yang ada banyak oksigen hemoglobin akan tamat terhadap zinc aku nak ambil semua ha, itu yang korang kena faham okey ini adalah next point yang korang perlu tahu ini berkaitan dengan carbon dioxide level Okey, kenapa kita nak cakap dengan carbon dioxide level? Ini adalah logical because kita tahu kalau kita sedang mengalami uh, high uh, uh, apa ni uh, vigorous activity ataupun uh, kita sedang buat apa ni <coughs> uh, exercise. So bila exercise CO2 level dekat dalam badan kita akan tinggi. tinggi. So kita juga tahu bila high CO2 dia akan menyebabkan darah kita menjadi asidik sebab CO2 akan bind dengan hidrogen ion untuk membentuk uh, asid. Okay, so bila berasid darah kita slightly asidik menjadi lower pH. So lower pH ni akan menyebabkan uh, perangai hemoglobin ni pun berubah juga ah ha, hemoglobin ni kata eh toksiklah berasid ber, kata toksik secara berasidlah darah ni menyebabkan dia akan release more oksigen itu dah memang kejadian dia macam tu properties dia macam tu ah ha, okey so ini adalah point untuk kalau soalan tu tanya yang lebih kurang macam ni Okay, next. Describe the structure and function of hemoglobin. Uh, so sekarang boleh kita nak tengok macam mana structure of hemoglobin. So hemoglobin ni dia adalah conjugated protein. Uh, apa maksud conjugated protein ni? Uh, saya nak tanya uh, Maisara. Maisara, are you here? Maisara. Oh, Maisara. Maisara ke setiap orang memang tak nak jawab ke macam mana ni? Elaine. Oh, Elaine. Elaine. Ni sudah nak bawa ni. Ah, Elaine, apa maksud conjugated protein eh? Saya tak tahu lah, dah lupa lah, dah lama belajar. Ah, uh, conjugated protein. Conjugated protein ni maksudnya protein tu pure ke dia ada campuran dia ada bahan dengan bahan lain selain daripada protein? Ah, uh, ada bahan selain protein kot. Okay, jawapan dia betul. Tapi I'm not going to let you go there apa yang dia bind dalam kes hemoglobin ni? Okey, kita tahu hemoglobin ni diperbuat daripada protein mostly Tapi dia adalah conjugated protein Bermaksud dia ada benda asing yang bukan protein yang bau daripada dia Apakah dia? Uh, carbohydrate? Ada karbohidrat ke dalam hemoglobin? Eh, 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 eh. bukan dah, Protein, protein kan <laughs> kau sekali dia tahu tak tak apa tak apa bukan kau sekarang je masalah besar kau saya sebut semua nama ni semua lagi terkencing nak jawab macam kang macam ni saya dah bagi tahu hemoglobin ni dia adalah conjugated protein bermaksud dia adalah protein yang juga uh, ada bound bound ni ada selitlah dia bind dengan benda lain selain daripada protein apakah benda lain selain daripada protein tersebut yang ada pada hemoglobin jawapan dia ada kat dalam skrin tu Elen. Prostatic group Which is okay. hem Ham group Okay, Protestic group, Ham group Apa Ham group itu? Group apa? Ah, ha, saya bagi hint sikit lah Iron apa? I, I, I ion apa? Ion apa? Ferrum 2+. Ya, yeah, Ferrum 2+. Plus. Ini je saya lehkan ke sebawah sikit ni je. So, dia consists of globins and globin ni protein and iron. Ah, ha, okay. So, thank you. So, itu adalah structure of hemoglobin. Lepas hemoglobin ni juga tetramer. Maksud tetramer dia ada empat polypeptide chain iaitu dia ada empat subunit yang macam Adib kata tadi. So, empat subunit ni terdiri daripada duanya jenis alpha, dua lagi jenis beta chain. Alpha chain and beta chain. Korang pun dah tahu lah kan? Alpha tu alpha helix, beta tu beta pleated. Ha, macam tu. And this, uh, apa itu alpha helix beta beta, korang kena check baliklah masa korang punya semester 1. And dia akan membentuk quaternary structure. Apa itu quaternary structure? Lebih daripada satu polypeptide chain. So, dia adalah quaternary structure. Each hemoglobin uh, molecule contains four iron molecules ataupun hem group. And function dia entah untuk uh, carry oxygen in the form of oxyhemoglobin and the reaction of oxygen with hemoglobin is temporary saja dan dia boleh reversible. Okay. so, so tadi, tadi describe structure and function. So structure tadi kita dah describe pasal so, functions dia. Function dia ni agak mudah sikit lah kalau boleh fikir secara logik lah apa fungsi dia. Carry oxygen daripada lung pergi ke tisu. Okay. ataupun uh, ataupun korang boleh jawab dia akan carry oxygen ataupun dia akan ambil oksigen daripada kalau tak jawab lungs ni dekat ataupun you boleh jawab dekat is uh, where partial pressure of oxygen is high bermaksud hemoglobin ni kalau dekat kawasan yang high partial pressure of oxygen dia akan bind dia akan release oksigen pula dekat kawasan yang partial pressure-nya low ataupun dekat respi, uh, respiring tissue. Ha. each hemoglobin molecule is capable of carrying four oxygen molecules. Okay, hemoglobin unloads one oxygen molecule at one time due to cooperative binding. Always use this term, cooperative binding. Always and always use this term. Eh, yeah. remember eh, yeah. cooperative binding ataupun cooperativity. Ah, uh, so itulah terms-terms yang perlu digunakan carry oxygen in the form of carbamino hemoglobin so dia juga boleh bawa co2 dalam bentuk namanya carbamino hemoglobin okey daripada tisu pergi ke lungs ah okey so itu adalah function dia alright so next question okey adalah <coughs> describe the transport of CO2 daripada tisu to the lungs in human. So, uh, ni dia suruh korang uh, buat pula uh, macam mana daripada tisu ni nak uh, daripada tisu. Nak bawa CO2 daripada tisu pergi ke lungs. Saya nak tanya <coughs> Sherina. Oh, Sherina. Yes, okay, ada okay, ada berapa cara CO2 nak dibawa daripada tisu pergi ke lungs? Okey. Okay uh, Boleh baca kan Apakah ketiga-tiganya Dan berapa percentage dia Seven so, um, Nombor uh, One Seven to ten percent Serena ha. Seven to okay, ten ada, percent Okay lagi kuat Okay saya teruskan um, Seven to ten percent As dissolved case In blood plasma Okey lagi Number 2, 20 to 30 percent combines with hemoglobin to form carbon carbamino Okay, betul. Number 3, 60 to 72 moves hmm. through plasma as hydrogen carbonate ion or bicarbonate ion. Okay, betul. Ngam. Ha, uh, tapi uh, sikit je lah pasal nombor ni, ini adalah uh, julat yang kita terima dekat dalam exam lah. Tapi dekat dalam nota kuliah saya, uh, nota kuliah kita, kita dah tentukan nombor dia. Uh, ingat, nombor dia yang dekat sini adalah 70%. Ingat satu je, bila dalam bentuk uh, dalam uh, bicarbonate ion ni yang paling penting ni, dia adalah 70%. Yang baki dia ini dengan ini adalah 30%. Okey, nak ingat seterusnya lagi mudah. Ini 70%, ini 7%. So 7 70 yang tengah-tengah ni berapa? 20 23. Ya yeah, 23, so 7 campur 23 jadi 30 Sini 70% ha, So ingat macam tu lagi mudah Nampak dia masih hilang julat tu kan ha, right. So saya, uh, since uh, Ilan dah baca yang ketiga-tiga tu uh, Betul lah, details dia korang uh, kena tengok balik dekat video saya Tengok balik dekat nota kuliah So lepas ni korang ada masa yang lagi banyak uh, Untuk korang ulang kaji uh, Tolong tengok balik video saya dan fahamkan balik soalan-soalan uh, ni Okay Um, so dia punya point dia lagi adalah <coughs> uh, CO2 daripada Tissue cell akan masuk red blood cell RBC ni adalah red blood cell So dekat dalam red blood cell dia akan Combine with, with water to form carbonic acid Yang atas ni tadi hanya dia cuma Senaraikan sahaja, so yang Ini, point ni kat bawah-bawah ni Dia menerangkan Pasal yang nak membentuk Bicarbonate ion ini. Okay, sebenarnya Yang ini, nota dia Adalah <coughs> not this one. Eh. Sekejap mana dia? Eh. Sebentar eh. Ada ah, dekat dalam sini. Method. Ah, ni dia. ha, ah, ini. Inilah dia. So, CO2. CO2 ni tadi binds with water will form the bicarbonic acid. Eh, carbonic uh, acid uh, gunakan enzim carbonic anhydrase. Kita okay, tengok dekat sini. So, CO2 masuk dalam red blood cell markah pertama CO2 combines with water form carbonic acid markah yang seterusnya catalyzes by carbonic anhydrase markah yang seterusnya. Carbonic acid ni tadi, yang ini, akan dissociate menjadi bicarbonate ion dan proton. Ini, dia akan dissociate menjadi ini dan ini, bicarbonate ion dan proton. So, ataupun hydrogen ion lah. Bicarbonate ion ni lah yang dia akan keluar daripada red blood cell ini. Bila dia keluar, ada perlu sesuatu yang perlu balancekan dia sebab dia adalah bercas negatif. Bila ada benda yang bercas negatif keluar, perlu dibalancekan dengan yang bercas negatif juga untuk masuk Iaitu kloride ion akan masuk This mechanism kita panggil This process kita panggil sebagai chloride shift ha, okay. So kita tengok sambung kat sini HCO3 which is the bicarbonate ion Diffuses out transported in the solution Dalam plasma Pergi ke lungs ha, Maknanya ini uh, bicarbonate ion ni Dimasuk dekat dalam plasma Nanti dia bawa masuk dekat dalam uh, So jangan confuse Eh. So systemic capillary wall Bahagian sini, ini adalah tisu, tisu sel. Ini adalah red blood cell. Ini akan pergi ke lungs nanti, pergi ke perparu. Ini dekat dalam tisu yang sedang mengalami respirasi lah. Ah. <clears throat> okay, so as the HCO3 diffuse, diffuse out, chloride ion akan masuk. So, proses known as chloride shift. Markah yang seterusnya. Kenapa perlu ada chloride shift ini? to maintain electrical ataupun electrochemical neutrality. Please use this term, electrochemical neutrality ataupun electrical neutrality of the cell. Cell apa? Ini, cell red blood cell ini. Okay, lepas tu apa jadi pada, pula pada hydrogen ion tu? Kalau banyak hydrogen ion tu dah akan jadi acidic pula. He, hydrogen ion akan bias dengan hemoglobin untuk membentuk hemoglobinik Asid Ini dia H akan bind dengan HB. Jadilah HBO2. Ini dipanggil sebagai hemoglobinik. Eh sorry. Wait wait. Ni ni ni. HHB. H akan bind dengan hemoglobin H akan membentuk hemoglobinic acid. Mana datang HB ni tadi? Ni bila HB ni dia release oksigen dia. HB ni kan asalnya dia dengan sepatutnya aero ni lagi cantik dia tunjuk bind kepada HB ni lah sebab oksigen ni dia akan keluar pergi ke sini. Ha, nampak? Dia berpisah dah dengan oksigen tu. Okay. So um to prevent decrease in pH dekat dalam hemoglobin tersebut dekat dalam lungs the concentration of CO2 ni rendah pula so carbonic anhydrase reaction reverse in direction maksudnya dekat kawasan yang kurang hidrogen, uh, kurang CO2 tu tadi uh, proses ni akan diterbalikkan semula Okay reverse maksudnya apa maksud reverse so daripada CO2 yang ada uh, sorry hydrogen uh, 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 ion yang baik kepada ada dekat dalam plasma ni akan masuk balik, akan main balik semua proses akan disusun secara terbalik and boleh refer pada video saya. Okey, carbon dioxide akan diffuse out pula masuk ke dalam alveoli following the concentration gradient. Okey, maksud ayat ni dekat sini adalah kita kena bayangkan sekarang ni red blood cell ni sedang buat kerja dekat tissue cell. Okey, kita kena bayangkan lepas ni dia nak pergi mana? Dia akan pergi ke lungs. Sorry. <coughs> so dia dekat lam dan lungs iaitu dalam paru-paru so dekat dalam paru-paru dia kena buat apa dia kena keluarkanlah CO2 tersebut ini adalah Alveolus Di dalam alveolus Okay So uh, Dekat dalam alveolus ni Alveolus ni adalah uh, Apa ni Berbola-berbola kecil Yang ada dekat dalam Peparu kita So nampak ni CO2 Nampak HCO3 minus Akan masuk uh, Nampak prosesnya akan reverse Dia akan bind balik Dengan hydrogen ion Membentuk uh, Carbonic acid Gunakan enzim yang sama Carbonic anhydrase Dia akan splitkan Menjadi uh, Water dan CO2 Sebab tu Bila kita exhale tu Ada water dan ada CO2. Uh, okay. Next question. Okay, masih sempat lagi. What, uh, and this will follow the concentration gradient. So, next question. What is meant by Bohr's effect? Explain how Bohr's effect occurs and its effects on active tissue. Okay. So, apa yang dimaksudkan dengan Bohr's effect ni? Uh, kita tengok dekat sini. Okey. Okey, dekat sini. Okey. Bohr effect ni dia sebenarnya simple je lah. Dia ada kaitan dengan pH. Ha, pH apa? pH darah dalam darah. So pH dalam darah tu disebabkan oleh CO2. Saya nak tanya uh, Muhammad. <coughs> Muhammad. Oh, Muhammad. Muhammad. Oh, ya Muhammad. Muhammad tak ada. IV. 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 Oh, IV. IV. Mel. Mel. Oh, Mel. Aishwara Melvinis. Mel. Mel. Tidur ke Mel? Penat bangsa. Mel? Michelle? Oh Michelle. Yes sir. Uh... Haa uh, kesian saya kan macam kena paksa <laughs> seorang Macam saya sedih lah. Um, kena buat diperlakukan macam ni. Okay. Sama-sama. Okay, so. Okay next time uh, I hope you guys semua boleh always ready lah Sebab so, saya dah beritahu pada awal ni adalah discussion session So saya tak nak korang just dengar je Yang zaman untuk dengar saja macam tu itu uh, itu dah zaman dah berlalu Itulah method pengajaran yang sekarang kita nak uh, more lebih kepada dua hal Ialah, Okay so Mel saya nak tanya uh, Tak tahu tak apa memang itu tujuan saya untuk bagi tahu korang Apakah kesan CO2 pada pH dalam darah Mel? um uh, mereka uh. saya rasa eh eh tadi saya tengah tanya siapa, saya tengah tanya siapa eh Michelle Mel tu daripada yang tak menjawab tadi sebab masih terbawa-bawa okey sorry Michelle uh. apakah kesan CO2 terhadap uh, pH dalam darah Michelle uh, ulang balik saya uh, apa kesan karbon dioksida dekat dalam uh, pada pH dalam darah kita kalau lagi tinggi CO2 agak-agak darah kita macam mana pH dia? Makin uh, tinggi ke makin rendah? Rendah. Rendah tu maksud dia asidik ke alkaline? Asidik. Acidic Okay Macam yang saya Betul okay. Macam yang saya baru bagi tahu tadi lah kan Bila CO2 macam lega Michelle Yes aku dapat jawab Okay so uh, Betul tu Michelle CO2 Bila dia bind uh, I mean concentration dia tinggi Dekat dalam darah kita Dia akan menjadikan darah kita Menjadi acidic Sebab so, dia akan membentuk HCO3 Ah, ha. So bila HCO3 tu Dia jadi carbonic acid Berasid lah So um bila uh, berasid ni pH dia rendah automatik dah begitu awal tadi hemoglobin ni perangai dia berbeza ha, hemoglobin ni dekat dalam kawasan yang uh, apa dekat dalam kawasan berasid perangai dia lain kalau dekat kawasan yang tidak berasid perangai dia lain ha so kalau dekat dalam kawasan yang berasid dia lagi suka pegang oksigen ke tak lagi suka untuk lepaskan oksigen masih lagi Michelle. Sebab ini saya nak panggil, saya tak yakin pula ada ke tak. Hmm. Ada, boleh tak, njam. Ulang lagi. So. <laughs> Okey, hemoglobin. Okey, hemoglobin. Contohlah Michelle lah, ini hemoglobin tau. Okay. Hemoglobin dalam hemoglobin ni ah oh, ada banyak oksigen. Okey, bila saya letak ini hemoglobin dalam cecair yang berasid, dia lagi suka untuk simpan oksigen atau lagi suka untuk keluarkan oksigen? Simpan simpan Eh, eh ini eh jap, Ni kita boleh fikir secara logik je yeah. Bila dalam keadaan yang berasid Bermaksud tinggi karbon dioksida Bila tinggi karbon dioksida Bermaksud badan kita tengah beraktiviti yang Yang lasak lah kan Yang perlukan oksigen So sebagai hemoglobin Kau mau lagi simpan hemoglobin Eh kau mau simpan Kau lagi mau simpan oksigen ke Mau lagi bagi oksigen kepada sel yang memerlukan Bagi oksigen Ah, bagi ya, usia ya, kepada ya. saya memulakan. Nah, ha, so sebenarnya biologi ni tak susah apa Dia boleh fikir secara logik je. Yang susah tu apa? Matematik. Tekan-tekan ke kereta tak keluar jawapan. <laughs> Gurau-gurau Tekan-tekan chemistry, pusing-pusing-pusing-pusing, meletup. <laughs> Okey, tu saya gurau saja. Alright, so betul. Dalam keadaan yang berasid, hemoglobin akan lebih tens untuk keluarkan. Tens tu masuk dia bukan tension. Tens itu adalah maksudnya uh, lebih kebarangkalian untuk uh, having having low affinity terms and having low affinity untuk buang oksigen. So the oksigen tu boleh digunakan oleh sel yang sedang memerlukan. Okey. So kalau kita tengok dekat curve ini, ini adalah wait ya. Ni adalah curve yang asal yang yang geresak. Okay, saya tunjuk gambar ni lagi mudah sikit. Ha, okey. <coughs> Ni pH 7.4 iaitu pH darah kita dalam keadaan normal. Ni pH 7.2 slightly acidic. Ini adalah uh, darah kita bila dalam keadaan uh, higher concentration of carbon dioxide. So kita tengok dekat sini hemoglobin ini menunjukkan kurang affinity dia terhadap oksigen dan curve itu shift to the right. Maksud shift to the right tu maksudnya adalah curve itu telah bergerak ke kanan. So dia bergerak macam ada kaki ke dia merangkak ke? Tak. Maksudnya bila kita plotkan semula graf tu, kita terampak seolah-olah graf tu sudah berpindah ke kanan. Ha macam tu. Okey, pembuktiannya adalah dekat sini. Contoh pada partial pressure of oxygen yang sama iaitu dekat 40 partial pressure of oxygen dalam keadaan tisu kita yang sedang berehat, kalau dalam keadaan normal, pH normal, kita ada lebih kurang dalam um, 70% of oxygen yang ada pada hemoglobin. Tapi kalau asid um, darah tu berasid nampak with the same partial pressure, pressure of oxygen dia punya uh, dia punya uh, percentage of oxygen jadi 60%. Uh, so saya nak tanyalah saya nak tanya nak mencari mangsa seterusnya. Uh, Britney. Oh Britney kau jangan fikir kau selamat ah. Ha? <coughs> Britney ada tak? Kelas berapa ni? Britney Britney Nanti saya panggil Britney Spears ni sekarang ni tak ada juga? Alamak, sunnah, oh, sunnah so, oh, hakim so, melarikan dirilah. Alia, Alia Mahida. Alia. Alia. Oh, Alia. Alia. Tak pernah Okey. Ah, uh, okay, oh, yes. Oh, tak boleh, tak boleh buka mikrofon dia. So, Alia, soalan saya adalah... <tuh> dekat partial uh, dekat uh, pH yang lebih rendah ni percentage of oxygen yang saturated lebih tinggi ke lebih rendah hmm. ah ha, tu je yang saya nak cakap tu je ah ha, boleh tak oh kalau sebab dekat sini oh lain delay oh soalnya uh, dia lebih uh, tinggi ke lebih rendah kalau dekat dalam acidic partial pressure of oxygen hemoglobin, pada hemoglobin tu so, dalam keadaan berasidik tinggi Tinggi? persentasi ini asidik 7.2 nilai dia 60% kalau keadaan yang kurang berasidik nilai dia 70% 70 dengan 60 60% lagi tinggi eh? uh, tu Ah, lebih baru bangun tidur ke. Okay, next time yang yang tidur time class tau. Cik. <laughs> saya main tuduh je. Okay, so sekarang ni, uh, tadi gurau je. Okay, sekarang ni uh, kau korang dah faham pasal konsep tu. Okay, jom kita tengok. Rasa uh, hari ni kita mungkin cuba dapat cover mostly kat sini. Transport tu sikit je kot. Okay, kita tengok dekat sini ayat dia. Bors effect in the dis... Uh, effect is the displacement. Maknanya Bors effect ni adalah displacement ni perubahan. Bentuk graf itu the oxygen dissociation curve by a change in pH. Maksudnya, Boyle's effect ni adalah pergerakan ataupun perubahan tempat, perubahan shape, bukan shape, perubahan ni lah <coughs> displacement perubahan tempat graf oxygen dissociation curve itu disebabkan perubahan pH. Okay, active tissue have higher rates of respiration dia akan hasilkan lagi banyak CO2. CO2 reacts with water in blood form carbonic acid. Ni disebabkan oleh carbonic anhydrase. I mean enzimnya carbonic anhydrase menyebabkan dia semakin lowered in pH. Maksud lowered in pH adalah berasid. Macam kita tengok kat sini dah. Daripada 7.4 menjadi 7.2. Semakin lower. Okay, so it shift the ODC to the right. Maksudnya dia akan shift graph ini ke kanan. Asalnya dekat sini garisan putih-putih ini dia akan bergerak ke bahagian ke sebelah kanan. Apa signifikan dia bergerak ke sebelah kanan ni adalah bila kita eh. Ini berada sebelah kiri. Graph ni akan dekat sini. So bila ke sebelah kanan dia akan point tu bila kita plot dia akan jadi lebih rendah. Ha, macam tu. Itulah kesan dia. Okay. hemoglobin okay hydrogen ion will react with hemoglobin to form a uh... to form ni typo to form hemoglobinic acid hemoglobin affinity towards oxygen is reduced berkurangan ini dibuktikan dengan kalau sebelum tu dia bind 70% now dia bind hanya tinggal 60% saja okey so oxyhemoglobin akan dissociate and more oxygen will be released to the active tissue so itulah penerangan itu adalah konsep berkenaan dengan Bohr's effect ni tadi Ha, so itulah kesan bo effect. So bila soalan tanya pasal bo effect, ingat simple ni sahaja. Bo effect disebabkan darah menjadi asidik. Kenapa darah jadi asidik? Sebab ada CO2. Kenapa ada CO2? Sebab manusia itu ataupun haiwan itu atau binatang, binatang itu, binatang itu sedang menjalankan proses respiration ataupun sedang berlari ataupun uh, baru lepas kena denda lari keliling padang kan. Ha, so <coughs> menyebabkan CO2 nya tinggi bila CO2 tinggi blood akan menjadi asidik. Kenapa asidik? CO2 campur H2O menjadi hemo, menjadi carbonic acid dengan bantuan carbonic anhydrase nama enzimnya. Uh, so bila jadi asidik, perangai hemoglobin ini juga akan berubah dia menjadi less affinity towards oksigen. So dia dah tak nak dah pegang oksigen banyak-banyak. So dia akan pegang oksigen dengan sedikit sahaja. Ha, so dia kesian tengok sel itu kekurangan oksigen. So dia pun bagilah oksigen. Okay. So that is about that one. I mean for uh, <coughs> for uh, apa ni? Bohr's effect. Okay. Seterusnya. Transport system. Um, saya rasa untuk transport system ni Uh, saya hanya bincangkan satu soalan ni sajalah kot uh, Soalan nombor 3 sebab saya ke on tengok masa lagi lebih kurang dalam 10 minit <tuh> Okay Untuk transport system, soalan ni tanya Describe the mechanism of heartbeat in mammals Ataupun soalan lain ni adalah Initiation of heartbeat in mammals Initiation ni maksudnya mula Macam mana nak mulakan heartbeat dekat dalam mammals ni Ah, Okay, so first and foremost Point yang kita kena faham adalah kita kena tahu muscle ataupun cardiac muscle ni bersifat myogenic. Myogenic ni bermaksud dia boleh berdegup dengan eh, dia boleh uh, bergerak dengan sendirinya. Uh, bermaksud dengan sendirinya adalah tidak memerlukan I mean, tidak sentiasa memerlukan apa ni uh, information daripada otak. Kalau masa kita yang lain contoh masa mulut saya yang sedang bercakap, berzikir ke baca Quran ke ataupun tangan saya yang bergerak bergerak-gerak ni kan, setiap pergerakan tangan saya ni adalah information dari information daripada brain saya. Okey, gerak, gerak, tunjuk, tunjuk, tunjuk sampai dah tidur. So semua tu adalah saya direct. Tapi hard muscle dia tak perlu diberitahu directly daripada otak untuk bagi dia untuk bergerak. So itu dia boleh bergerak sendiri. Itu bermaksud dia adalah myogenic. However, untuk menggerakkan dia, dia still memerlukan sedikit electrical impulse untuk dia gerak. So, electrical impulse tu datang daripada mana? Datang daripada ini, sinoatrial node. So, apakah sinoatrial node ni? Dia hanyalah segumpal um, segumpal macam daging sikit keturunan daging sikit yang terdapat dekat dalam jantung dan dia berkeupayaan ataupun boleh hasilkan small electrical impulse dan dia dipanggil sebagai pacemaker kenapa dipanggil sebagai pacemaker dia lah yang membuat rentak degupan jantung itu tadi Ah, ha, so jantung kita mau berdegup lebih kencang seperti kenderaan mau perang ha so semua tu ditentukan oleh um, uh, SA node ini tadilah Okey, sebab tu untuk initiation of heartbeat ni, the impulse ataupun electrical impulse tu daripada pacemaker iaitu SA node ini tadi. So kalau korang dah mula macam nak muntah, nak pengsan dah, nak menggelegak otak tu kan, apa itu SA node? SA node tu dekat sini. Sekejap. <coughs> uh, mana gambar yang lebih jelas? Uh, saya bantu. Hmm. Sini ada tak? Ha. Tak berapa jelas. <coughs> Ah ha, ini dia. Eh saya guna gambar ni lah. Eh ni. <coughs> so ni SA node ni dekat sini. Okey so dia dekat dekat bahagian atas tu so dia adalah macam seketul macam segumpal lagi yang sikitlah dia akan hasilkan electrical impulse untuk semua ni bergerak. Ah ha, okey. So ini adalah SA node ni tadi. Ha, dia adalah satu macam gumpalan bukan kata daging lah ha, macam ni. Okey. Um, <coughs> So impas yang pada pacemaker ataupun SN ini dia akan spread across both atria. Maksudnya dia akan pergi spread ke dua, -dua atria. Apa itu kedua ke dua, dua atria? Inilah dia. Atria kiri dan atria, sorry, atria kanan dan atria kiri. Left atrium and right atrium. Atrium adalah singular, atria adalah plural. Ha, plural. Plural tu maksudnya umumlah banyak. Both atria, lebih daripada satu. So, both atria akan contract Bila dia uh, sifat um, otot ataupun cardiac muscle ni Bila dia terima electrical impulse, dia akan contract uh, Contract tu maksud dia systole Systole tu maksud dia mengecut So, atrial systole Bila atrial systole, apa yang akan berlaku selepas itu? Impulse ini juga tadi tu akan sampai dekat AV node Sir, mic sir. Okay, thank you. Uh, okay, so saya terkeluar tadi. Uh, harap korang bukan kick saya lah. Okay, so saya kena cepat sedikit. <coughs> um, pacemaker tu tadi, eh pacemaker. Impulse tu tadi, dia akan pergi ke AV node. Dekat AV node ini, impulse itu di-delay, ditahan, ditangguh, dilewatkan selama 0.1 saat. Kenapa ada perlu uh, delay 0.1 saat ini supaya impas ni kemudian boleh travel melalui bundle of his bundle branches sampai ke apex of heart pergi ke perkenji fibers and then dia akan spread ke both, all parts of both ventricle baru ventricle ni akan boleh contract okey tadi tu saya cakap um uh, kenapa nak perlu delay 0.1 saat ni supaya semasa atria tu kontrak sempat kuasa satu untuk atria ni dikosongkan untuk push darah semua pergi ke sini pergi ke ventricle ha, okay so kemudian daripada ventricle ni baru dia akan keluar ya eh yeah? uh, tak share screen Allah satu persatu saya kena buat hmm okey tak apa punyalah saya tunjuk kiri kanan atas bawah tau <laughs> okey boleh nampak share screen tapi recording saya harap masih on lah. Ah, okay. So, Sebab saya terkeluar tadi. Okay. So saya tunjuk balik dekat sini. <coughs> okay. Kenapa uh, perlu delay 0.1 saat ni tadi dekat sini. Supaya both FCI tu sempat untuk dia uh, empty To be emptied completely. Supaya darah tu boleh masuk dekat dalam ventricle. Selepas so, tu daripada ventricle ni. Tadi kita nampak kan. Uh, electrical impulse tu daripada AV node. Akan dihantar pergi ke bundle of his. H ni huruf besar. Sebab ni nama orang. Lepas tu daripada bundle of his ni. Akan pergi ke perkenji fibers. Yang macam seraput-seraput uh, akar ni. Perkenji fibers ini So supaya. Uh, kenapa electrical impulse perlu dimulakan pada apex of heart. Apex ni hujung jantung ni. Supaya pengepaman tu bermula pada bawah dan ditolak darah ke atas. Kalau dia mula dipump daripada atas ke bawah, habis darah dia akan meletup pergi ke bawah sini, pecah jantung tu. Ha, okay. Alright. So, itulah sebab dia. Spread tu, both ventricles akan contract, even known as cardiac cycle. Lump sound is produced, okay, bila AV valve close. AV valve ni adalah yang ini. Ni AV valve. Alright. So kemudian akan ada dub sound uh, akan dihasilkan bila semilunar valve close. Apa itu semilunar valve? Ini. Yang ini. So um, uh, apa yang berlaku adalah bila darah daripada atria dah masuk dalam ventricle. Okay. So sekarang ni korang kena mainkan darah mula daripada atrium dah masuk Dekat atrium. Okay. Sekarang ni darah bila uh, ada SA node hasilkan electrical impulse ah uh, apa ni atrium ni akan contract. Bila atrium contract, darah daripada dua-dua kiri dan kanan atrium ni masuk ke dalam kiri dan kanan uh, kiri dan kanan ventricle. So darah sekarang ada dekat dalam ventricle. Lepas ni darah perlu pergi ke mana? Dia perlu masuk ke dalam um, aorta dekat bahagian belakang ni terhalang dan juga perlu pergi ke pulmonary artery. Okey. <coughs> Kenapa perlu berlaku macam ni? Sebab darahnya perlu keluar. So bila darah dipam keluar semasa ventricle mengecut <coughs> Okey, darah ni boleh masuk balik ke dalam atrium ke? Tak boleh lah. Kenapa tak boleh masuk dalam atrium? Sebab ada injap. Injap ni, uh, ni lah AV valve ni tertutup. Bila AV valve ni tertutup tu, tujuannya untuk menghalang darah untuk backflow masuk ke dalam atrium. So bila AV valve ini tertutup, dia akan menghasilkan bunyi yang pertama degupan jantung iaitu LUB. Uh, bunyi jantung dia adalah Lab-dab Lab-dab uh, Dia bunyi ni tak sama Lab-dab Okay So bunyi yang pertama adalah Seperti ini Lab Okay Yang bunyi kedua dab tu Okay Bila darah dah masuk ke dalam sini Ini adalah atrium So Bila ventricle relax Bila ventricle relax tekanan dekat dalam dia rendah darah daripada atrium daripada aorta ni nak cuba masuk balik ke dalam ventricle tapi dia halang oleh semilunar valve ini adalah semilunar valve okey kenapa dia panggil semilunar valve sebab dia bentuk valve ni macam separuh bulan sabit nampak macam separuh bulan semilunar Ah, ha, macam tu lah bukan bulan sabit semilunar So, darah yang nak cuba masuk ini tak boleh disebabkan seminal valve ini tertutup. Bila tertutup, itulah bunyi yang kedua, dap. Ha, okay, tu cuma untuk extra information korang lah berkenaan dengan bunyi labdab ni korang akan gunakan ni untuk uh, semester depan semasa korang SDS nanti. Okay, saya rasa sampai situ sahaja saya dapat masukkan yang ni. Dah cukup lah timing kita. Okay, so uh, kita sudah sudahi dengan tasbih kafarah dan surah al as. Uh, tapi sebelum tasbih kafarah dan surah wal'as tu saya nak cakap kalau ada next session nanti saya harap korang boleh lebih cepat untuk respons. Dan kalau tak tak pun, um, Hentam je apa yang korang tahu So at least saya tahu Apa yang Tahap pemahaman korang Supaya kita tak Membazir masa lah Kalau kita sempat tadi Tak habis banyak masa Untuk menunggu Kita dah dapat banyak Soalan sampai Soalan nombor tujuh ni Dah settle dua chapter dah InsyaAllah So next time Need you guys to be more Responsive Okay so saya nak minta Amirul Amirul untuk Apa ni Baca tasbih Farah Dan Surah Wal Az Amirul okay, ada? ha. Ada saya Okay, ha. Tasbih Kafrah Sarawak As Bismillahirrahmanirrahim Wa la'afin la'al insa lafius illa al-lazi na'aman wa salihati wa tawasawil haq wa tawasawil so' Bismillahirrahmanirrahim Subhanallah wa abdi' Subhanallah wa abdi' Wa abihamdika Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilai Wa